Hadirin yang dihormati sekalian, mengumumkan ketibaan Tuan Yang Terutama Tun Datuk Seri Utama Haji Abdurrahman bin Haji Abbas yang dipertuani Pembina dan yang amat berbahagia Tuk Puan Datuk Seri Utama Hajah Majmur Beti Syari. Tuan Yang Terutama Tun Datuk Seri Utama Haji Abdurrahman bin Haji Abbas yang dipertuani Pembina dan yang amat berbahagia Tuk Puan Datuk Seri Utama Hajah Majmur Beti Syarif masuk ke Dewan Pertahanan. Tuan Yang Terutama Yang Berkuasa Negeri telah menetapkan hari ini 19 Mei 2014 sebagai hari permulaan mesyuarat yang pertama Pemda yang kedua Dewan Undangan Negeri yang ke-13 melalui persiaran bertarikh 31 Mac 2014 dan diwatakan pada 10 April 2014. Tuan Yang Terutama Tun dan Yang Amat Berbahagia Tuk Puan akan tiba di Dewan ini sebentar lagi. Thank you.